1.3 The wild boar and the fox. 1. Wild. Wild. 2. Boar. Boar. 3. Fox. Fox. 4. Sharpen. Sharpen. 5. Tusk. Tusk. 6. Bark. Bark. 7. To make fun of. To make fun of. 8. Saw. Saw. See. Saw. Seen. 9. Decide. Decide. 10. Tease. Tease. 11. Look for. Look for. 12. Began. Began. Begin. Began. Begun. 13. As if. As if. 14. Scared. Scared. 15. Pay attention. Pay attention. 16. Kept on. Kept on. Keep. Kept. Kept. 17. Grin. Grin. 18. Hidden. Hidden. Hide. Hid. Hidden. 19. Reply. Reply. 20. Weapon. Weapon. 21. Suffer. Suffer. 22. To be prepared. To be prepared. 23. Leave. Leave. 24. To be done. To be done.